Boleh tak kita lalu jalan yang jauh sedangkan ada jalan yang dekat untuk jamak dan kosar? Jawapannya tak boleh. Kalau sengaja. Contoh, saya daripada KL nak ke nilai 60km je. Dekat je. Tapi saya pergi pusing sampai karak. Daripada Karak anu saya masuk jalan kampung sampailah keluar ikut nilai. Ha, pergi dulu Senawang keluar ikut nilai. Jadi semua sekali perjalanan saya dah jadi 200 km. Jadi saya tak boleh kalaulah saya buat semata-mata kerana ingin menjamakkan dan mengkosarkan solat saya. Tapi kalau saya buat dengan sebab ada sebab. Contoh, jalan yang jauh lebih aman Ha, kalau jalan yang dekat ni ada perompak Jalan yang dekat ni jalan dia bahaya ke apa semua sekali Jadi kita pun terpaksa memilih jalan yang jauh Kerana jalan yang jauh dia lebih selamat Lebih memudahkan Maka tak ada masalah Kita boleh pilih jalan jauh dan kita boleh jamak dan kosar Ataupun kita tujuan ada kerja Ada tujuan memilih jalan yang jauh Tujuan kita contoh nak kena hantar barang Kita kerja JNT ke apa semua sekali ha, Jadi boleh kita pilih jalan yang jauh Sebab ada kerja yang terpaksa kita buat Yang perlu kita lakukan Ataupun kita pilih jalan yang jauh sebab ada nak pergi ziarah. Jadi kita pilih jalan yang jauh dengan sebab tu. Jadi kita boleh jamak dan kosar. Tak ada masalah. Tapi kalau saja aku pilih jalan jauh sebab aku nak jamak dan kosar, tak boleh. Walaupun jarak perjalanan kita tadi dah dua marhal lah. Maknanya tujuan tu tak betul. Tujuan kenapa kau pilih jalan jauh sebab aku nak jamak kosar. Ha, itu yang tak boleh. Dia yang melibatkan adalah jarak. Bukan masa perjalanan tersebut. Kalau kita bermusafir dan kita bergerak daripada satu tempat kepada satu tempat kepada satu tempat, kita masih boleh jamak dan kosar ke? Kita tengok situasi dia. Eh? Sebagai contoh, Ahmad bermusafir daripada Alustah ke Gombak. Kemudian daripada Gombak, dia bermusafir pula ke Sya'alam. Daripada Sya'alam, dia bermusafir pula ke Saibujaya. Daripada Saibujaya, barulah dia balik semula al -Ustah. Jadi, dalam tempoh tersebut, dia tidak menetap di satu-satu tempat lah. Maknanya, dia bergerak, sentiasa bergerak. Dia boleh jamak dan kosar tak solat dia? Kita tengok Berapa hari dia duduk di satu-satu tempat? Saya bagi contoh. Situasi yang membolehkan dia solat jamak dan kosar. Dia daripada Alustar ke Gombak, jarak perjalanan 450 km lah, lebih kurang. Jadi apabila dia sampai di Gombak, kalaulah dia duduk di Gombak, kurang daripada 4 hari, 4 malam. Maknanya 3 hari lebih lah. Hari keempat tu dia dah keluar. Dia duduk tiga hari, hari keempat tu dia dah keluar, dia pergi ke Sya'alam. Jadi, dia boleh jamak dan kosar selama dia berada di Gombak. Apabila dia pergi ke Sya'alam, dia duduk pula dekat Sya'alam 3 hari. Dekat Sya'alam pun doli, dia boleh jamak dan kosar. Tak ada masalah. Dan apabila dia pergi pula ke Putrajaya tadi, eh? Dia boleh, dia duduk di Putrajaya dua hari, dia boleh jamak dan kosar, tak ada masalah. Kemudian daripada Putrajaya dia kembali ke Alosta. Dalam, dalam perjalanan dia kembali kepada Alosta tadi dia boleh jamak dan kosar. Tengok lebih daripada uh, empat hari empat malam. Kalau nak kira semua sekali, tapi sebab di setiap perhentian tadi dia duduk kurang daripada empat hari empat malam maka dia dikira masih lagi sedang bermusafir dan dia masih lagi boleh menjamakkan dan mengkosarkan solat dia. Situasi yang tak bolehnya, apabila dia daripada Alusta, dia sampai ke Gombak. Dia duduk di Gombak 4 hari, 4 malam ataupun lebih. Jadi, bermula hari pertama dia sampai dekat Gombak tadi, dia dah tak boleh nak jamak dan kosar. Ataupun, dia daripada Alusta sampai ke Gombak, dia duduk 3 hari je. Dia boleh jamak dan kosar selama dia di Gombak. Tapi apabila dia ke Sya'al, dia duduk sya'alam empat hari empat malam ataupun lebih. Jadi bermula daripada dia sampai ke sya'alam tadi dia dah tak boleh nak jamak dan kosar. Kecuali dia keluar daripada sya'alam tadi dalam jarak dua merhalah barulah dia boleh start jamak dan qasar pula begitu apabila dia teruskan perjalanan ke Putrajaya dah tak boleh jamak dan qasar sebab dia dah dikira mukim dan daripada Sya'alam ke Putrajaya dia tak sampai dua merhalah ha, jadi daripada Putrajaya apabila dia nak pulang ke Alustah dia dah boleh jamak dan qasar sebab apa? dah sampai dua merhalah situasi dia kita sebenarnya kita nak balik kampung kita nak duduk dekat kampung tiga hari je tapi tiba-tiba ada masalah ada masalah yang tidak dapat dielakkan maka kita terpaksa duduk lebih hari dekat kampung. Dalam situasi ni, kita masih lagi boleh terus menjamak dan mengkosarkan solat kita. Benda ni berlaku apabila, uh, benda ni disebut di dalam kitab-kitab fiqah, apabila seorang tu pergi bermusafir dengan satu-satu pekerjaan, ada kerja yang dia nak kena buat dan dia ingat pekerjaan dia akan selesai dalam tempoh yang dibenarkan, yang diberi rosah untuk dia jamak dan kosar, tiba-tiba kerja tersebut tak selesai dan dia dan dia diberi kelonggaran untuk terus jamak dan qasar sampai 18 hari selagi mana kerja dia tak selesai selepas daripada 18 hari kalau tak selesai lagi kerja dia maka dia kena solat secara sempurna dah dah tak boleh nak jamak dan tak boleh nak qasar dah saya Muhammad Faiz Apandi saya adalah penulis buku panduan lengkap jamak dan qasar anda akan belajar hukum hakam berkaitan dengan jamak dan juga kosar solat ketika anda sedang bermusafir ataupun sedang travel. Semuanya ada di dalam buku ni. Malah lebih lagi. Boleh dapatkan buku panduan lengkap jamak dan kosar ini